If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find. And if I work tonight, if I'm so tired tonight, I'll fall asleep when I'm home. When I'm home. Focused on my own way, with a never looking back to those who lived in fear. There was nothing I could do. There was nothing you said that could make me realize how much lucky I was. Buona birra, sì, no? จะดีที่เก้าเลยมาตุ๊กตุ๊กตุ๊กจะกวาดบ้างเอาดิจับโค้ชให้ฮะโค้ชแข็งบุกเร่งเว้ยเบียนบุยแล้วตัวน้องเจ็บบ่อโอเคเจ็บบ่อ guysโอ้บอสทีมmasuk ke kembang weh. Kembang nanti. Apa? Hai lawa dia nak jadi keluar ke dia. Oh, ni dia keluar. Dia keluar. Ah. Cuba. Thank you.
Kayu ke dia ketuk ke makan makan rasanya kena kayu pun weh sini makan makan potong mana tengok buah bagi tengok tu ketuk saya demam weh demam apa tak tak buah ha okey balik ah. Ni. Ni tu tok je bodoh. Cepat turun biar Oh, belah. Okay. Alright.
Harap bersabar, mesti ada orang ya. Aku kata lah. Okay, Ben. Nabi, nampak ni. Nampak. Darah cengih, darah tak start tau. Tu yang tapi yang mulut lah. Aku rasa macam bapak lah ni. Yang ramah ni. Lepas hang tu besar lagi tu. Kan cuba yang mulut dia nak ambil. Okay. Okay. Kita kes yang release eh. Mama Sungai Kedah. Ui lawa no. Watermelon. Kita betul watermelon. Lani. Release sini sini. Sini. Ini dia pergi kat nak lah senang. Okay. Abang syok manfaatnya dah bang. Syok. Steam lah. Steam lah. Okay. Pas. Goodbye. Goodbye. Mantap. Terbaik dari kawan. Thank you. Steam. Okay. Jom, jom. Kita percaya ikan habis pulak. Jatuh kat dah start habis tu. Tengok, debu, tali tu buat lari. Garam. Tak, makan tak pun. Tali lari tu. Tapi dia duduk standby. Dia duduk standby. Dan dia. Oh. Cool.